Okay, sekarang ready. Ikut yang mana? Ikut ni. Berapa kali ni? Gangnam Style. 1, 2, 3, 4, 3. Okay. First step. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jampak. Boleh? Dolak je. Okay. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3. Alright. Lambat. Eh, lambat. Angkat tingkat jangan lebih lah. Lagi. Sampai belum. Yang ni, DJ ya. Musik. Aku jaga. Bangun. Berdiri. Boleh dek, bagi tempo lah dek.